استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم بسم الله الرحمن الرحيم الى حضره النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إلينا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قَلَّ حيلتي أدركني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. الإيمان خروجك عنهم اللهم صل على سيدنا محمد واليقين خروجك عنك قال المؤلف رحمه الله تعالى بركات الامام الشيخ ارسلان الدمشقي رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد الايمان خروجك عنه iman itu ialah keluar engkau daripada mereka. Wal yaqinu dan yakin itu hurujuka angka. Yakin itu ialah keluar engkau daripada engkau. Al imanu hurujuka anhum. Iman itu ialah keluar engkau daripada mereka mereka maknanya makhluk iman ialah keluar engkau daripada makhluk sallallahu ada wasallam Muhammad wal yaqin khurujuka an khurujuka anka dan yakin itu ialah keluar engkau daripada engkau qala al iman iman itu iman itu maknanya iman yang sempurna itu Iman yang sempurna itu huru juga anhum ialah keluar engkau daripada makhluk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iman itu ialah keluar engkau daripada mereka iaitu keluar engkau daripada makhluk. Iman di sini ialah iman dengan makna iman yang sempurna. Iman yang sempurna itu ialah keluar engkau daripada makhluk. Taib iman yang sempurna ni ialah iman yang tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam bentuk yang paling sempurna. Cuma nak iman yang sempurna. Iman yang sempurna ialah tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk yang paling sempurna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iman di sini maknanya beriman kepada Allah. Bila mana kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala bila kata adakah kita adakah kamu beriman kepada Allah? Ya, beriman pada Allah. Jadi orang Islam Pasti dia akan kata dia beriman kepada Allah. Cumanya, adakah beriman kepada Allah itu dengan makna iman yang sempurna? Adakah kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan iman yang sempurna? Ha, tentu dia punya pertanyaan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad iman atau pemberiman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan makna iman yang sempurna iaitu tunduk dan patuh kepada Allah dalam bentuk yang paling sempurna. Allahumma salli alaihi Macam mana maksud dia? Maksud dia bila kata Allah Subhanahu wa taala itu kita beriman kata dia ialah Tuhan kita maka maknanya kita tidak mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam sebarang bentuk kesyirikan kepada Tuhan. Barangkali setiap orang beriman insya-Allah dia tak menyembah berhala. Dia tak sembah kubur. Dia tak sembah pokok. Tetapi adakah dia masih mengatakan bahwasanya di sana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ada yang memberi kesan ataupun ada yang memberi bekas selain Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad contoh ni covid mai ni dia ajak kita Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kita ni kena ikut SOP masuk masjid kena pakai mask. Bila mana kita duduk di tempat-tempat awam kita kena pakai mask. Ini ialah satu bentuk cara kita nak mengelak daripada jangkitan Covid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi di sana kena hati-hati kok kita ni kata COVID tu lah. Allah masalah ala sinar Muhammad. COVID ni dia ada kuasa. Ada kuasa untuk memberi kesan kepada kepada kita. Allah masalah ala sinar Muhammad. Maknanya dia macam ubat juga. Kita makan ubat, adakah kita kata ubat ni bagi lega? Kalau kita kata ubat bagi lega, berarti kita masih mensyirikkan Tuhan. Bila kita makan nasi, adakah kita kata makan nasi tu nasi bagi kenyang? Kalau kita kata nasi bagi kenyang, berarti kita telah mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. kita kena jaga. Ilmu ni Perkara ni kita mengaji dalam ilmu tasawuf. Allahumma salli ala sallam. Nasi tak bagi kenyang, Ayam tak menghilangkan dahaga, ubat tak bagi lega. Covid tak boleh jangkit sendiri. Semua Allah. Contoh nak? Contoh. Dalam masjid, kita pakai mask. Masuk kedai makan, kita buang mask pula. Ha, tu nak ajak kata masalah Sayyidina Muhammad, makhluk ni bukan tang bukan dia tu Allah. Kalau tidak kita pakai tak buka emas dan makan di kedai makan, ni buka juga. Jadi maknanya ketika tu bagaimana sifat kita di kedai makan tu? Mungkin di kedai makan tu kita kata serah kat Tuhan. Betul tak? Mungkin kita kata macam tu. serah kat Tuhan. Kalau nak buka kalau nak buka pakai mana pakai macam mana kata kata. Nah, jadi maknanya hal ni satu pelajaran. Bila kata kita beriman kepada Allah, tunduk pada Allah dengan tun, dengan ketundukan yang sempurna dalam bentuk yang sempurna, mana kita tak mensyirikkan Allah dengan sebarang sesuatu pun. Maknanya kita tidak bersyirik khafi. Kalau kita masih kata makhluk, makhluk bagi kenyang, makhluk bagi makan, makhluk. Bila kita kata makhluk yang memberi kesan, beri mudarat, beri manfaat, ketika itu kita masih belum mentauhidkan Allah, kita masih belum beriman kepada Allah dengan makna keimanan yang sempurna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Qala al imanul al imanu hurujuka anhu. Iman yang sempurna itu kamu keluar daripada mereka. Maksudnya kamu keluar daripada makhluk. Dengan kamu keluarkan daripada kamu keluarkan makhluk daripada hati kamu kata makhluk memberi kesan. Makhluk tak bagi kesan yang bagi kesan ialah Allah. Hani kena tanam kena boh hati. Ni mengaji. Kita dengar. Ilmu ni dia kena bohlah hati, dia kena dia kena jazamkan, dia kena atiqat, kena buh paku. Bagi kesan. Hak kata makhluk tak boleh bagi kesan. Yang bagi kesan ialah Allah. Baik kadang-kadang Allah tunjuk kepada sahibul sahibul iman al kamil ini pada praktikal hak dia i'tiqad dalam hati ni Allah tunjuk di luar kita Allah tunjuk sampai kita boleh tengok ada satu orang orang pandang serai ni dia kom ini dia pernah tembak Tok Guru Haji lah lah Rasulullah SAW. Tapi lepas-lepas dia keluar kumi ni, dia, dia cari tamana lah tu jumlah lah. Dengan takdir Allah dia jumpa. Dia jumpa orang tunjuk tu guru tu tu guru duk tempat sekian sekian dia pergi cari. Dia pergi cari jumpa tu guru jumlah Masalah sinema Muhammad. Dia kata tu guru minta maaf tu guru dulu Tuhu ingat tak? Tuhu guru naik rakit, ada orang tembak Tuhu guru. Koyak rabak baju Tuhu guru tu. Kata guru, ingat. Saya tembak. Saya tembak. Baju ni koyak rabak. Tapi Tuhu guru tak jadi apa. Ha, tu pasal eh? Tuhan nak tunjuklah hati Tuhu guru. Begitulah para awliya. Macam contoh almarhum Batih Jisah Mahang. Rumah tepi sungai tapi tak pernah pindah waktu bah. Bahkan ada orang tengok patih jalan atas ayam. Tu Tuhan nak tunjuklah hati dia tu. Dia tak ada syirik khafi. Tuhan tunjuk secara secara praktikal tu hal dalam hati dia. Satu orang tu cerita, patih tengah, patih duk, patih duk belah ni. Patih duk belah nu, dia duk mengai. Dia duduk mana? Patih duduk belah tu. Tengah-tengah patih. Duduk belah tu. Assalamualaikum tu. Sedang-sedang patih duduk sebelah dia. Basah pun tak. Main macam mana tu. Tuhan nak tunjuk kepada, kepada kita. Tu dia panggil. Sahibul Iman Al-Kamil. Sebab itu matlamat hidup ialah untuk menjadikan diri kita insan kamil. Ini saya masih teringat. Waktu saya mengaji Tauhid dulu, Tok Guru saya sebut, soalan senang awak kita ni nak bagi jadi diri kita insan kamil. Apa makna insan kamil? Insan kamil maknanya insan ni yang sudah bersih hati dan dirinya daripada syirik khafi. Kalau dah jadi insan kamil, tak apa dah mati. Kalau kita mati dalam keadaan kita masih belum dapat menjadikan kita insan kamil, tak sama lagi di akhirat nanti. Maka sebab itu Tuhan kata, iya, akhir, hari akhirat itu ialah يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنٌ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِمٍ Allah SWT Hari akhirat itu hari yang tak guna anak bina, anak bina hari yang tak guna harta benda melainkan orang yang datang bertemu dengan Allah dengan hati yang sejahtera. Hati yang disebut qalbin salim, hati yang sejahtera. Itulah makna hati yang sudah selamat daripada syirik khafi. Jadi bila kata al-iman al-kamil khurujuka anhum iman yang sempurna itu ialah kamu keluar daripada mereka. Keluar daripada makhluk, mana makhluk tak ada apa dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Makhluk tak ada dah. Ha, kita mengaji kita ni, saya nak minta Abang Man, saya nak orang agak depan, lupa, bila saya saya lupa. Saya nak bagi, Abang Man tolong foto stik kita ni, kita ni, kita ni rumi, terjemahan ada kitab jawi tapi ini kitab rumi mudah orang lah orang lah, orang lah, apa ni mengaji masalah saya nak, hak depan esok semua orang ada kitab ni mak tolong ambil lagi mana up to state jual lah kat depan masuk di masjid insyaAllah jadi Allah SWT ala, ala, ala sayyidina Muhammad baik jadi kita nak pegang kitab ni kita mengaji ni dulu lepas putus state selai-selai selai-selai tu hilang no tapi ada hak mesti tinggal tu alhamdulillah tu. Tu karomah, karomah juga tu. Selai-selai tak hilang. Buat bagi di buku punya tak singgah tak tebal pun. Di nipis ya buku ni. Tak ni. Soalan Muhammad. Matan je ni. Jadi banyak kita ada kita ni, jadi kita tu boleh pegang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Maknanya ha, jadi kita ni nak keluarkan diri kita daripada makhluk. Kita mengaji kita ni, dia panggil matan risalah atau tawhid ni, Allah SWT alaihi sinu Muhammad. Satu ya tujuannya, iaitu kita nak pi ke makam dipanggil dipanggil maqam, dia panggil maqamul jama'i. Bismillahirrahmanirrahim. Dia panggil maqam jama'i. Ha, kita duduk ni makam apa ni? Yang kita duduk ni dia maki dia panggil makam farak. Makam farak ni makam di mana kita masih duduk kata kita, aku. Mak kita masih duduk kata kita. Itu so, dia panggil makam farak. Ha, makam farak ni makam kita masih belum melepaskan diri daripada syirik kafir. Kita nak pergi ke mana ni? Nak pergi ke maqamul jama'i. Makam jama' ni, makam kita dah tak nampak kita. Makam yang kita dah tenggelam dalam dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Sebenarnya, hak ni nak pi ke makam tu sebenarnya Allah yang meningkatkan kita. Dia yang naikkan darjah kita. Tapi hak ni usaha kita. Sebab sesuatu ni dia mesti dua je. Yang pertama dia panggil alamul hikmah, yang kedua dia sebut alamul qudrah. Dua perkara je. Dalam kehidupan kita ni dia ada dua. Yang pertama dia sebut dengan alamul hikmah, yang kedua dia sebut dengan alamul qudrah. Ni istilah dia. Apa dia makna alamul hikmah? Alamul hikmah ialah alamul asbab wal ilal. Alam sebab dan kerana. Orang memang kita tahu. Ustaz. Ingatlah Ustaz Pak Long yang kita jumpa di Menara Zakat hari itu. Ya, ya, ya. Ninggal dah Ustaz. Sakit apa? Soalan dia. Sakit apa? Jadi mana? Mati kerana sakit. Allah Ustaz kenyang ni Ustaz ni. Perut-perut ni. Hei. Tak pernah kenyang matahari ni. Makan apa? Masalah saya. Allah Ustaz sakit kepala ni Ustaz ni. Tak makan ubat ni. Nampak tak? Ni dia panggil alamul hikmah. Mati sakit apa? Kenyang makan apa? Sakit, maka ubat lagi. Ini semua sebab. Allah SWT. Allah Taib. Dunia ni dia menyelubunginya oleh alamul hikmah. Apa mana alamul kudrah? Alamul kudrah tu di pihak Allah. Di pihak Allah ialah al-ibraz wal-izhar. Ibraz makna mempernyatakan bagi timbul izhar menzahirkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad contoh ish lapak ni lapak sangat-sangat ni Ampa dah buat nasi ya? ada nasi lemak dua bungkus Mau main aku kita pun bismillahirrahmanirrahim kita pun makan Kena dua pungkui. Nak lagi sepungkui? Cukup-cukup-cukup. Kenyanglah. Waktu tu, MasyaAllah, nama Muhammad, Zahirnya, nasi baik kenyang. Sebenarnya, Yang mengenyangkan, Menimbulkan kenyang, Allah. Baik. Ataupun dengan amanah yang lain. Allah subhanahu wa ta'ala, menimbulkan asbab untuk menutup dia untuk menutup dia eh tutupan ni kena buang tutupan itulah satu perjuangan yang kita nak kena buang macam contoh Allah Subhanahu Wa Taala menyediakan kepada kita syurga Tapi lisanul hal dia apa nak masuk syurga, apa kena lawan dengan iblis syaitan. Bahasa dia macam tu. Apa boleh lawan iblis, boleh lawan syaitan, boleh lawan nafsu, boleh lawan dunia, masuk syurga. Man Tuhan, menjadi, Tuhan menjadikan iblis syaitan nafsu ialah sebagai suatu cubaan, satu ujian, satu cabaran. Kalau hampa menang, tak boleh dapat syurga. Ha, tu ibarat dia. Jadi Allah Subhanahu SWT menjadikan sebab ni untuk kita keluar daripada alamun asbab. Allah SWT ada Sayyidina Muhammad. Jangan duduk pegang dengan sebab. Kalau kita duduk mengaji, kalau kita tak mengaji, kita ni, sampai mati duduk pegang sebab. Sedangkan sebab tu lama-lama dia kena buang. No? Oh, sebab tu kena buang. Kalau dok pegang sebab selama itulah kita duduk dalam syirik khafi. Saja Tuhan buat liya buluakum ayyukum ahsanu amala. Siapa di kalangan kamu amal paling baik. Mana Tuhan buat ujian ni bukan Tuhan suruh. Bukan bukan Tuhan buat semata-mata buat Tuhan suruh melepasi ujian tu. Tuhan suruh cari jalan macam mana hangpa nak pelepas daripada tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam diri kita ada nafsu. Bukan Tuhan suruh ikut nafsu. Tuhan suruh lawan nafsu tu. Ada orang kata ustaz, nafsu boleh buang tak? Susah sangat ustaz. Buang nafsu boleh tak ustaz? Tak boleh. Tak boleh buang nafsu. Sebab dia kita. Dia kita sendiri. Dia unsur kita. Tak ada nafsu bukan manusia. Malaikat nama dia. Eh, Tuhan buat ni, nafsu dalam diri kita. Bukan Tuhan suruh ikut, Tuhan suruh lawan. Sebab lawan nafsu dapat dia. فَإِنَّكَ تَدِحُنْ إِلَىٰ رَبِّكَ كَدْحَنْ فَمُلَقِيهِ kamu berpenat lelah Allah Subhanahu Muhammad untuk mendapatkan Allah pasti kamu akan bertemu dengan Allah mana hampa kena teruk hampir kena lawan baru hampa dapat aku Maknanya hampa kena naik nafsu ni. Hampa jangan jadikan nafsu, hampa jangan jadi lembu macam ditarik hidung, jangan jadi orang yang di conquer oleh nafsu. Hampa sendiri kena conquer dia. Hampa kena lawan dia, hampa kena bijak dia, hampa kena naik dia. Dialah yang akan bawa hampa kepada aku. Dengan mana yang lain, nafsu ialah kenderaan kita kepada Allah. Daripada dia tak mau sampai dia mau. Ibarat seperti Allah Subhanahu Wa Muhammad kuda liak yang asal saya tak mau siapa pun lu atas belakang dia. Lama-lama kita boleh naik dia kita boleh kuda dia. Dah dia tu kuda kita bahasa kan? Ha ni kena kuda tu bahasa kita kan? Sampai kita boleh kuda dia? Dah dah dia, dah dah dia tu kuda. Nafsu ni Sampai kita boleh Remak dah Kita nak hatu kita, Dia boleh ikut Hatu Dia boleh ikut Hari ni nak makin mayang malam Dia boleh ikut Esok nak posok Dia boleh ikut Sagi nak setekah Dia boleh ikut Haa Maknanya kita dah boleh Conquer dia Malam ni pergi mengaji Dulu dia tak boleh Orang dua ajar, Jom pergi mengaji Pergi dulu Jom lah dulu dulu La ni tak nak siapa suruh kita tarik orang pergi ngaji lagi. Maknanya itulah nafsu yang telah yang telah kita kudakan dia. Jadi tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Muhammad sampai ke peringkat sebab tak ada. Tak baca dah sebab. Kadang-kadang orang baca macam ni. Ish aku ni Bismillahirrahmanirrahim. Contoh, contoh ya. Satu orang dia mimpi dia mimpi dia pergi Mekah ataupun dia mimpi di makam Rasulullah ataupun dia mimpi jumpa Rasulullah ni dia panggil karamah-karamah Tuhan bagi lepas tu Allahumma salla ala wa Muhammad esok ni dia duduk fikir di dalam diri dia aku amai apa Tuhan bagi meter ni Aku amai yang apa Tuhan bagi kepada orang ni? Tuan-tuan, sebenarnya orang yang berkata macam tu, dia masih tak faham alamul asbab wal ilal. Fik di antara sebab dan musabibal asbab. Sebab, perkara. Musabibal asbab Allah. Sebenarnya, Allah subhanahu wa ta'ala memberi sesuatu kepada kita tanpa sebab. Sebabnya satu je Sebab dia nak. Sebab dia nak. Bukan sebab kita mayang banyak. Bukan sebab kita beribadat banyak. Sebenarnya tu dia bagi juga. Semayang banyak. Doa banyak. Qiyamulil banyak. Baca Quran banyak. selawat banyak. Dia bagi juga. Bukan kita. tapi yang nak menimbulkan pahala yang nak menimbulkan dosa dekat tang sebab tadi. Sebenarnya semua dia bagi. Tapi yang kata pahala hang dapat, pahala besar, pahala tu main mana tu? Pahala ni sebab kita yang usaha bangkit. Kita yang picit jam. Bila jam bunyi kita yang bangkit kita pergi ambil semayang kita yang hampak tingkat semayang kita yang Allahu Akbar angkat tangan ni Allah SWT ala sayyidina Muhammad begitu juga dosa pun dosa ni tak mana yang kira dosa sedangkan dosa ni Tuhan yang bagi juga jatuh pada dosa Allah yang bagi kita dosa Batu bila Allah bagi kita, berdosa, kita berdosa dosa, kita dosa apa Dosa kita tu kita yang langkah pi, kita yang pegang. Kita yang tengok, kita yang dengar. Ataupun macam ni, mudah. Kalau kita kata, depan Tuhan, depan Tuhan Yesus. Kita kata, Tuhan, terima kasih, terima kasih Tuhan. Tolong bagi aku buat ibadah. Contoh kita kata macam tu. Waktu tu Allah kata, Hang buat. Hang yang buat. Kalau kita kata, Tuhan, Aku sembahyang banyak Tuhan. Aku bagi. Faham tak? Dia kata macam tu pula. Aku bagi kan? Ha, uh, Tuan-tuan, Musa'ala Sena Muhammad, sebenarnya satu ya, semua dia. Satu ya, dia. Uh, sebab itu, kita nak belajar rasa. Nak pergi ke tahap tu, nak pergi faham macam tu, dia tak boleh faham, mana rasa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka kata dia al imanu urujuka anhum. Sekalipun Tuhan bagi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tapi di pihak kita ialah usaha. Tuhan boleh bagi hak rasa-rasa tadi. Tapi sunnatullah di dunia ni dia mesti melalui jalan asbab. Allahumma salli ala Boleh tak Tuhan bagi mati seseorang tu husnul khatimah? Boleh. Boleh. Tapi sebab dia mesti kita menjalani sebab untuk mati husnul khatimah. Tu kita duk minta tu. Allahumma salli ala sayyidina ihdinas siratal mustaqim. Tuhan tunjuk tolonglah tunjukkan aku jalan yang lurus apa dia makna wahai tuhan tunjukkan aku jalan yang jalan yang lurus makna wahai tuhan tunjukkan aku jalan islam tak habis lagi ih dinasulotol mustaqim maknanya wahai tuhan tunjukkan aku jalan yang lurus maknanya wahai tuhan tunjukkan aku jalan islam tak habis lagi Wahai Tuhan, tunjukkan aku jalan macam mana aku boleh mati sebagai seorang Islam. Barulah titik. Mana Tuhan? Tolong tunjukkan aku macam mana jalannya. Aku boleh mati sebagai seorang Islam. Tu minta ih eh, dinasiratul mustaqim. Bila mana kita boleh mengakhirkan hidup kita dengan la ilaha illallah. Allahumma salli ala sallam. Ataupun kita boleh mati sebagai seorang Islam Bermakna Kita telah menjalani jalan sebagai seorang Islam Orang yang nak mati Husnul Khatimah Ialah orang yang telah menjalani jalan untuk mati Husnul Khatimah Allahumma salli ala sina Muhammad Maknanya Menjalani jalan Husnul Khatimah Ialah kita mengambil jalan sebab Dunia ni semua sebab. Boleh tak duit main kat kita sendiri? Tak boleh main. Dia kena pergi cari. Kalau tunggu duit, tak main duit. Dia kena pergi cari. Allah SWT. SWT, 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 SWT. SWT. Ni sunnatullah. Walan tajida li sunnatillah hitabdilah. Kamu tak akan dapati sunnah Allah itu bertukar. Tapi tengok level juga. Kalau level kita bukan level kasbi, level kita level tajrid, tak payah pergi cari duit. Tunggu duit mai. Tok kenali tak kerja apa pun. Dia nak duit, dia cekau. Dan kata, jadi duit. Allahumma salli alaihi wa sallam ala Muhammad. Patih jisa, nekbah tak pernah bayar. Orang bayar. Dia nekbah, Kadang-kadang kita nak kereta tak sampai lagi. Dia nak bas sampai dah. Ni lepas ni tak duduk di makam usaha. Melepas tak duduk di makam sebab dah. Lepas duduk di makam matah. Dia panggil makam mutajrid. Tak perlu usaha. Jadi kita ni makam tak usaha ni. Makam kacau bilau kalau tak ada duit. Hei. Duit tak ada lah ni. Ha, mula Allah masalah. Ni anak nak masuk universiti pula ni. Ya Allah, duit lagi. Ni makam. Makam usaha. Kena pergi cari. Makam hak tajrik ni, makam tanpa usaha. Makam serah terus. Sebab tu kata ulama, At-tawakulu, Allah masalah. Tawakal itu ialah, Istibdalul harakati bisukun istibadal al-harakati bisukun tukar pergerakan dengan diam pergerakan tu apa? hati, ish, tak ada duit ni ish, nak makan apa ni ish, ish, ish ni tu pergerakan tukar bagi jadi diam macam ayak ni tak bergerak apa macam mana tenang ayak ni begitulah hati orang yang duduk di makam tajri kalau duduk di makam tajri jangan duduk fikir nak turut di makam asbab kalau kita duduk di makam asbab, jangan duduk fikir nak duduk di makam tu. Makam tu tu selalu fikir. Kita tu bukan kerja kita. Kita buat kerja kita jadi hamba dia. Patuh semua titah perintah dia. Hatu dia kurnia. Kalau dia bagi, Alhamdulillah. Kalau dia tak bagi, pun Alhamdulillah. Kami tak tahu Tuhan. Kami kerja, kami buat. Ibarat seperti kaldai. Tapi orang kita mungkin tak boleh nak faham. Kalau dia kena cerita sikit kaldai ni dia ni binatang yang tak ik, eh, tak, oh, tak barang atas dia, tuan dia tepuk, jalan. Kalau tuan boh berat, dia tak pernah kata beratlah lah tuan. Tak pernah. Dia diam ya. Kalau berat sangat, dia rebah. Eh pun oh pun Tuan faham diri, buang sangat. Tepuk, boleh bangkit, jalan. Soalnya satu pakam kita. Tuhan suruh buat ya? Tak abudi dia panggil. Ikut. Ikut Tuhan. Soalnya Sini Muhammad. Kaldai tak pernah tanya nak pergi mana ni bawa barang ni. Tak pernah tanya pun. Kalau Kaldai tanya Tuhan lari pun. Soalnya Sini Muhammad. Suruh bawa-bawa ya? Nak pergi mana? Mahai ke barang belakang aku ni? Tak pernah tanya pun. Dengan Allah macam tu ya. Tuhan suruh buat-buat ya? Hamba Allahumma sallallahu alaihi wa sallam Muhammad. Lepas Tuhan nak angkat. Kejar dia. Kejar Allah. Jadi, subhanallah. Allahumma sallallahu alaihi wa sallam Muhammad. Baiklah. Jadi, kita nak belajar keluar daripada makhluk. Tapi, Allahumma sallallahu alaihi wa sallam Muhammad dunia ni dia kena melalui jalan asbab. Tapi kalau kita dah Tuhan tak tak level, tak tak level tu dah. Jadi beranjaklah ke tingkatan atas. Jangan berfikir nak turun balik. Orang yang duduk di makam tak pegang sebab dia panggil makam tajrid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, makam ni tak ada usaha. Makam ni makam yang tak ada usaha. Ikutlah. Dia dia buat apa? Dia kerja apa? Kalau tak ada kerja apa? Kerja dia buat ibadat saja. Duduk ni di puncak-puncak gunung. Allah masalah ala sinar. Kita makan apa? Duduk bukit makan apa? Kita tak tahu. Tak tahu. Macam mana cerita? Asyik Abi Madian. Abimadia Madia ni di atas bukit, di gunung. Bila mai masa makan, makan ada. Makan sehari berapa kali? Sehari berapa kali tu makan duk ada. Satu hari, bismillahirrahmanirrahim. Satu hari, tengah hari. Terlintaslah hati dia, hari ni nak main kat mana pula ni? mai Hari ni nak main kat mana pula ni? Siapa nak hantar pula ni? Kok mana pula ni? Tiba-tiba main satu ekor kijang. Sekok kijang ni main. Main tempat. Main atas jadah dah. Tengok kijang mah. Oh, hari ni hari ni ni. Dia pun Allah SWT saya nak ambil bekas. Pegang puni-pundi. Susu kijang tu dia nak perah. Waktu nak perah tu kijang tu tepih tangan dia. Tepih tangan dia. Dia nak pegang lagi lagi, nak pegang lagi sekali. Kena tepih lagi. Nak pegang lagi, tepih lagi. Kijang kata kat dia, hang tak layak makan susu aku. Hang tak layak minum susu aku sebab hang gantung dengan makhluk, hang tak gantung dengan Tuhan. Sebab ada fikir. Siapa nak buat main ni? Kut hari nak main kut mana ni? Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Kijang cakap ni karamah Abi Madian. No? Yang cakap ni orang ya. Ni pernah berlaku kepada Sidi Abi Madian. Rahimahullah ta'ala. Tuhan nak ajak kata. Jangan bergantung dengan makhluk. Makhluk ni tak ada. Allah ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, ha, bila kita duduk di tahap tu, barulah kita rasa senang hidup dalam dunia ni. Dunia ni jadi serabut sebab kita duduk bergantung dengan makhluk. Bila mana kita dah tak bergantung dengan makhluk, kita serah. Contoh anak, kita nak tanya, saya nak tanya, kalau tuan-tuan tak, kalau tuan-tuan, kita tak percaya kat Tuhan, kita tak yakin pada Allah, tantum punca masalah kita. Saya nak tanya. Tuan-tuan bawa kereta. Kalau kita, kita duduk sebelah. Orang bawa kereta. Kalau kita tak percaya dekat driver ni boleh tidur tak? Tak jawab ni. Boleh tidur tak? Tak boleh. Pasal tak percaya dekat driver ni. Pasal apa boleh tidur? Sebab percaya. Ha, driver hidup kita Siapa? Allah. Tuhan ni dia tak macam mana pun kena. Takdir dia semua tepat. Semua kena. Semua ngam-ngam. Kita, ih Tuhan, elok semua lah. Takdir dia, ish. Hei Tuhan, apa saya dia ngam-ngam. Elok-elok. Takdir Allah tepat tak pernah salah. Kita yang duduk salah. Allah SWT. Tuan, tuan hidup ni kalau serah ke Allah mudah. Yang susah sebab tak mau serah semua. Sebab kita nak, sebab tu kadang-kadang orang yang jadi ketua, dia bagi tu gaya lah, tu si usaha, tu benda hari, tu EJK, unit tu. Tapi semua dia nak buat, teruk dia lah. Teruk. Caya lah ke orang, baru kita senang. Ni semua orang, orang buat nak buat ni. Tuan-tuan, ni kerja Allah lagi teruk, nak kacau kerja Tuhan pada Nabi kita SAW sekali. Bukan ada satu orang. Satu orang guru tengah duduk mengajar. Tiba-tiba satu orang lari-lari sampai sampai penat-penat. Tok guru, tok guru, tok guru. Anak tok guru nazak, anak tok guru nazak. Qalan mu'alifu rahimahullahu ta'ala. Al-iman hurujuka anhum wal yaqinu hurujuka anka. Iman ni, tengah ajar. Kawan tu mai bila mai dalam keadaan sampai letih-letih sampai sampai sesusah nafas habaq kata anak tok guru nazak tengok tok guru tenang dia baca kitab Dengar tok guru nak wallahu alam tengok tok guru tu sambung ni tok guru tu baca lagi lali dia pun putus asa kecewa dia Guru balik tok guru tunggu balik dia balik akhir mai pula tok guru tak ada lah Tuk Guru Tak ada lah. Wallahu subhanahu wa ta'ala ala. Alami. Kali kita balik. Orang semua tengok. Lepas tu, kita boleh tak faham kalau tanya. Tuk Guru Lepas tu ada murid, anak murid tanya. Tuk Guru tadi pasal apa? Tuk Guru buat Orang tu mahabak kata anak Tuk Guru nazak. Tuk Guru tak berhenti. Tuk Guru terus mengajar Lepas ada mahabak kata tak ada. Tuk Guru baru berhenti. Kata Tuk Guru. Waktu dia tu mahabak. Tuhan tengah buat kerja dia. Bila Tuhan buat kerja dia, jangan kacau kerja dia. Dia tengah buat kerja dia. Kerja kita buat apa? Aku tengah macam aku terus. Eh? Bila dia main habang kata, anak tak ada dah. Rasulullah salah Muhammad. Dia main habang, anak tak ada, ada Kerja kita lah pula. Wallahualam, balik nak urus lah. Faham tak? Itulah Rasulullah. Satu masa, satu orang. Anak Nabi, saya tak ingat. Abdullah ke kan siapa? Sahabat memberitahu Rasulullah an Rasulullah nazar. Nabi sallallahu alaihi tenang. Terus dengan kerja dia. Sahabat beritahu Rasulullah tak ada dah. Baru Nabi balik. Ha tu kerja Allah. Nak bagi Islam menang. Prosit diri bagi layak. Mayang jamaahnya, qiyamul baca yasin setiap malamnya, perbaiki diri, jauhkan maksiat pihak kita. Menang kerja Allah. Tuhan boleh buat. Tuhan boleh bagi kerajaan tanpa pilihan raya. Apa yang berlaku ni? Selama ni nak di kerajaan dia kena dia kena dia kena menang, menang pilihan raya. Tengok tengok oh tak macam tak jalan tu pun boleh merintah juga. Tu kerja Allah. Tu kerja Allah. Makna Tuhan boleh buat dia maha melakukan dia fak alul lima yurid dia banyak melakukan yang dia nak ikut suka dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ha, jadi ilmu ni sangat penting di akhir zaman sebab ilmu ni nak guna di akhir zaman zaman macam kita duk ni zaman yang sangat perlu ilmu ni nak bergantung di Tuhan ni eh kalau kita duk kira covid tak buat apa dah no tak buat apa dah Susahlah kerja kita. Lainnya serah kat Tuhan. Hak-hak kita jaga, kena jaga. Tapi jangan sampai, sampai tak boleh nak buat apa. Mana Tuhan kita nak bantung? Bukankah Tuhan kita tu dia dia maha berkuasa atas segala-galanya. Pasal apa tak bantung di dia? Pasal apa tak bantung di dia? Pasal apa duk gantungkan dengan kita? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan Tuhan ajak lagi. Dulu COVID ada simptom. Dia lah, tak ada simptom langsung. Dulu boleh kena dengan batuk lah. Dengan sakit tekak lah. Dengan apa lah. Masalah saya Muhammad. Dia tak ada simptom. Langsung pula. Maknanya masalah saya Muhammad. Tuhan nak ajak kita orang Melayu Islam ni. Bergantung. Bergantung dengan dia. Masalah saya Muhammad. Jadi Subhanallah. Al imanu khurujuka anhum wal yaqinu khurujuka anka wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam Sebelum saya mengakhirkan kuliah ni saya ada satu uh, hajat Alhamdulillah lah ni di pondok kami-kami tengah hendak mendirikan satu buah masjid jadi saya ni mengharaplah kalau kalau ada musim muslimat ni boleh jadi penyumbang tetap setiap bulan. Cuma penyumbang tetap ni hanyalah sepuluh ringgit sebulan. Sebenarnya bukan saya minta Allah yang minta kat tuan, -tuan. Sebab rumah dia. Sepuluh ringgit je sebulan. Jadi subhanallah cuma cara dia tuan, -tuan tolong PC di belakang tu nama nombor telefon sebab nak bagi masuk dalam grup infak masjid. Jadi bolehlah saya kasi bekalkan maklumat, perkembangan masjid apa semua untuk bagi tu masalah Nabi Muhammad. Saya pun ada sekali dalam dalam grup infak tu. Kemudian kalau ada muskil-muskil masalah-masalah muskil, masalah, masalah masalah apa ni, dia pakai muskilan agama ke apa semua tu, boleh tuan-tuan tanya dalam tu. Insya-Allah. Kalau Tuhan izin saya jawab. Kalau saya tak reti wallahu alam, kalau saya tahu saya jawab insya-Allah dia saya jawab semua soalan kawan-kawan ni setiap hari Khamis okey 7 pagi tu hari saya menjawab semua soalan-soalan sekarang ni baru-baru ada a uh, 5 grup lima grup dalam satu grup 200 lebih jadi kalau seorang RM10 pun dah 2000 lah tahun tu pun saala Sina Muhammad cukup lah alhamdulillah tambah lagi jadi saala Sina Muhammad tu paling kurang tu tak nak bagi Kata bagi lebih hatu min fadli min fadli rabbi tu kurniaan Tuhan. Alhamdulillah. Jadi insya-Allah di belakang lagi tu tuan-tuan uh, pilihlah siapa-siapa yang nak dijumpa tetap ni uh, bolehlah masalah saya nama Ahmad boleh nama dan nombor telefon nanti lepas jemput tuan-tuan masuk dalam grup WhatsApp tu insya-Allah mudah-mudahan Tuhan izin diri lagi sebuah rumah dia di di tanah bumi, di, tanah, di bumi Allah yang براده دي اخر اخر دي اخر اخر عمر دنيا ان شاء الله والله سبحانه وتعالى عالمي. الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم نبر قلوبنا بلاتي اللهم نبر قلوبنا بلاتي اللهم نبر قلوبنا كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم تعصفك واتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر الذين آمنوا وعملوا صالحا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر